Ahli Parlimen Pulai Suhaizan Kayat selesai mengangkat sumpah jawatan Ahli Parlimen di Dewan Rakyat pada Selasa. Di Dewan Negara, bekas Ahli Parlimen Bacok Nik Muhammad Abdul Nik Abdul Aziz mengangkat sumpah jawatan sebagai Ahli Dewan. Pengarah Urusan Kumpulan World Trade Center Kuala Lumpur, Dato' Sri Ilmo Hizam Ibrahim dilantik menjadi rakyat Malaysia pertama menjadi ahli Lembaga Pengarah World Trade Centers Association WTCA yang berpangkalan di New York. Seranjaya Pilihan Raya Malaysia menerima pemakluman rasmi daripada Speaker Dun Sarawak berhubung kekosongan kerusi Dun Jepak berikutan kematian penyandangnya Dato' Talib Zul Philip. Polis sedang mengesan suspek dan kereta Honda yang terlibat dalam kejadian tembak melibatkan seorang lelaki maut di Jalan Hutan Queen, Machang pada Ahad lepas. Polis akan memanggil penyanyi rap Caprice dan seorang wanita Indonesia bagi membantu siasatan susulan laporan yang dibuat pendakwa terkenal Abid Liu. 5 rakyat Amerika Syarikat menjadi tahanan di Iran selama bertahun-tahun berjaya dibebaskan dan tiba di Virginia pada Selasa. Tentera Amerika Syarikat mengesahkan menemui serpihan jet pejuang stealth F-35 yang dilaporkan hilang sejak Ahad. Lebih 1,200 kematian dicatat melibatkan kanak-kanak di Sudan akibat krisis kesihatan yang semakin meruncing di negara itu. Kapten pasukan Al Nassr, Cristiano Ronaldo bertemu dengan pemain termuda pasukan itu di Iran pada Isnin menjelang perlawanan kejohanan Liga Juara-Juara Asia.